di persekolahan operasi Sen Haji di Depok Al Mosyir Al Barasah Makkah Mesir Salim lain itu nadi utama operasi Sen Haji. Bayangkan sebiji tamar sahaja boleh menjejaskan keseluruhan operasi Tren Haji Al-Mashir Al-Mugadasoh Metro Southern Line MMSL hingga mengganggu pergerakan jemaah haji menjelang kemuncak hari wukuf. Ia sebahagian daripada insiden yang pernah dihadapi Prasarana Integrated Management and Engineering Service Prime selaku pengendali operasi Tren Haji berkenaan sejak 2 tahun lalu yang diperakui sebagai tren metro paling padat dan sibuk di dunia. Pengurus Pusat Perkawalan Operasi OCC MMSL Muhammad Afendi Rizwan berkata jika berlaku insiden demikian, kaki tangan hanya diberikan 3 minit sebagai tempoh bertindak khusus bagi mengenal pasti masalah yang berlaku dan mencari jalan penyelesaian.